Section B, question number 2A. So we have e to the power of x minus 12, e to the power of negative x minus 1 equals to 0. So ini e to the power of negative x ini kita jadikan pecahan. E to the power of x minus 12 over e to the power of x minus 1 equals to 0. And then let u equals to e to the power of x. So we have u minus 12 over u minus 1 equals to 0. And then kita darab semua dengan u, kita dapat u square minus 12 minus u equals to 0. Rearrange u square minus u minus 12 equals to 0. So factorize. Kita akan dapat u minus 4 u plus 3. Sorry. U minus 3. Sorry, u plus 3 equals to 0. So kita ada u equals to 4, u equals to negative 3. U is e to the power of x equals to 4, e to the power of x equals to negative 3. So exponent to the power of negative 3, exponent mesti nilainya sentiasa positif. Okay, so yang ini kita akan reject. So kena tulis no solution. Jika tak tulis, kita anggap pelajar tak tahu jawab. Okay, so ini nak cari x, kita take log besar. So ln e to the power of x equals to ln 4. X letak depan, ln e is 1. So x equals to ln 4. Cukup sekadar macam ini sahaja. Okay, untuk soalan B. Soalan B diberi 3 less than x square minus 2x less than 12 plus 2x. Okay, kalau kita jumpa benda ni diapit, ni dua-dua ada inequality, so we are going to split into two parts, di mana kita akan salin sama macam yang sebelah kiri ni. 3 less than x square minus 2x and x square minus 2x less than 12 plus 2x. Okay, kita rearrange. Okay, rearrange. Okay, yang ini hati-hati sebab ada pelajar dia bawa tahu negatif x kuasa 2 ke sebelah. Okay, katakanlah cikgu bawa tahu sebelah bawa negatif x kuasa 2 tambah 2x. Okay, lepas tu tambah 3 less than 0. Okay, katakanlah awak tekan EQN. Okay, tekan EQN, cikgu masukkan A negatif 1. 2 adalah B adalah 2 and then C adalah 3. So cikgu akan dapat 3 dan negatif 1. So awak mesti akan buat x tolak 3, x tambah 1. Mesti awak akan buat macam tu. So tolong hati-hati, kalau awak jumpa x kuasa 2 awak ni negatif, awak jadikan dia positif dulu. Jadikan dia x kuasa 2 tolak 2x tolak 3 dan kena tukar simbol greater than 0. Okay, so barulah kat sini betul. Kalau tak nanti awak akan salah. Okay, yang ini pun cikgu simplify. Cikgu akan dapat x square tolak 4x tolak 12 less than 0. So factorize x minus 6 x plus 2 less than 0. So ini ZOF cikgu dapat 3 dan negatif 1. Ini ZOF cikgu dapat 6 dan negatif 2. So yang ini boleh buat table ataupun graf. Kat sini cikgu nak buat graf. Cikgu buat graf senyum sebab x kuasa 2 kita positif. So kat sini open negatif 1. Yang ini open negatif 1. Sebab dia nak greater than 0, kita shape the region for greater than 0. Sebab bahagian atas. So, jawapan kita akan dapat
x less than negative 1 union x greater than 3. So, ini adalah positif 3. Lepas tu kita buat yang ini pula. Ini senyum. Okay, open negative 2. Open 6. Okay, sebab dia less than 0. Ni less than 0. So, kita lorek di bawah paksi x. So, jawapan kita akan dapat x di antara negatif 2 dan 6. Okay, belum habis lagi sebab kita ada perkataan and. Okay, ada perkataan and. So, kita kena combine these two solution using number line. Okay, cikgu buat number line cikgu panjang. So, kita letak nombor yang terlibat je. Kita ada negative 2. Ya, negative 2 sebelah kiri. Negative 1 sebelah kanan. Dan 3, 6. Okey. Yang ini open to the left. Tengok cikgu punya arrow sampai ujung. Yang ini 3. Ke kanan. Lepas tu negative 2 dengan 6 open. Open. Disebabkan tadi adalah N. Dia adalah intersection. So, kawasan intersect kita adalah ini. Disebabkan ada 2 region, so ada 2 lah jawapan kita. Jawapan yang terakhir adalah X di antara negatif 2 dan negatif 1. Or, ataupun nak guna union pun boleh. X di antara 3 ataupun 6. Okey, boleh bagi jawapan macam ni atau ada juga yang suka bagi dalam interval. So, boleh open negative 2 until negative 1 union open 3 until 6. Mana-mana pun boleh. Okey, dah selesai.